Nen vlog for nulla do. Wow. Hello guys. Sade sade sade. Solo solo. Finally, yang pakai deh. Oh my. So pakai na. Ram tak kalau nung ber. Yang halal. Nin dolong tak kok kesana musang sakit. Ini sarbu hostel panjai. Okay. Hey boys, where are you sitting? Wow! Nice job. Where are you sitting? Nice juga. Good, good, good. Ah, good. Oh, you don't want to submit the bands. Very clever. That is why you're using the bucket. Very clever. Wow! Sir, their creativity. Exactly. Arey ba, see, sitting on the bands and enjoying the film. Hi guys. Arey ba. Hello, students. Cabas. Tabung gak kai? Tok ukur aerozon. Hasil tong lah. Mau? Kau punya press press ya dah? Gak kenapa tau? Gak kau tau? Apa aja? Bisa dua lo tangi? Banyak family, tau bukan? Actually tau bukan kalau kami ni planning kau melayu, bah market pekak ke jangan sih. Tau bukan chicken skin banyak ni kau planning kau melayu. Kau just bare mana tu masuk banyak kau masuk. Karena lu gaya orang ni bah. Tau bukan beli sawi yang tu mana February, mana asap, mana ni. Thousand ni borong ke bah? Ani wife thousand ke bah? Thousand ke bah? Kita jam sah. Abu attack pun kaya, tapi kita time waktu kata itu. Kita abu ikut khas ke show itu. Favorite, favorite. Hobi, terus. Wow. Tiji, tiji. Wah. Boran semua. Kita tuh sere, tuh sere. Tuh sere. Tahu kan student orang ni, thay pung sah kerana. Student orang thay pung sah bayi attack kaya kerana. Wah. Eh, busur lihat ni tu. Busli jatuh naik ni, busi ke? Sarang mana? Sarang nombor ya, busli do. Busli lagi sahun eh? Ini. Eh, thank you. Busli lagi ni, orang busli tep pula. Tengok sah. Busli lagi ni, tan bayi hingga kai. Busli hingga kai. Gudang mas deng, kau mas ayamanu. Busi ke? Tawar ni, awam busi kau ni. Abah hai dek aku. Ut saru jongkuk. Sar motor. Thok sili cakap gay, thok yang aku puli cakap gay nil seram ya sejaman. Baru thok plan, baru. Kena angin angin orang thok. Woi sarix, wow. So, hostelo, hostelo tepung happen. Amori hingga nado, antam payjong. Wah, kasih kapulase, thok na hingga nado, ngori. Hey, yang nak deh? Sekarang buat kiri expression dekat itu ada, deh. Wajan yang bahar ini rido. Kalau kai? Kalau kau wajan. Tiga kamu mas. Tiga kamu. Eh, di mana kena? Kamera besar? Eh, sar kepka. Ya, dari kamera besar. Lihat sari kau itu. Wah. Mama, berkah sar besar. Talor di. Talor di. Aku tak beri. Eh. Saya pasti malas sih malah kena syarat kebetu ka. Eh, ya kasih di. Kamu pasal kerja punya. Nengah boh, saya pasal perang terus. Kromi, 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 kromi. Kah. Eh, kamu tahu flow di. Tahu lor do. Kasih jangan tahu di. Sebaya napa, sebaya napa. Sebaya syarat pio, pio ger nani. Okay. Kluh di, kluh di. Ba. Mar belasana. Hmm. Sir. Kacang sini. Rana so pilih jauh kasih ni kereta awal ro, arus itu tengahnya ni, tiket. Wah, nazar aku ekdom perut khas nong tokai si.
Hey, study, study, study. Smile. Smile. Hey. Did you study today? Go. Now go. Oh, background music play. These all are my girls. Obor kai jotono. And students. Hey. Tau ke sia. Tau ke sap kholob nai. Hey, nor am tam kholob lai sia. Ha? Sabi. Tak boleh. Ada apa? Hehehe. Bicara bicara sila. Hehehe. Ayo dah. Bicara bicara bicara. Hehehe. Entah nori zaman kau iya ke nori zaman kah? Iya. Nori zaman kah? Iya. Dah aku. Thala jenih ganas. Hehehe. Jalo. Eh, entah thala. Eh, kau nak kau belasah? Baik ya. Jalo. Let's move. Tama sa? Nen kapal. Tama nono cakap kan nen kapal sindur fusa naga na. Wah, aku nak bayi kong ni cakap deh. Nona, jadi perut jangan kacau ke teres. Saya tanya ni, ye tiak kacau. Okay, ini nak tanya, jadi nak sasi yang kacang kan? Nana beri ke boleh jalan sah. Iko, palau kacang. Wah, mui korok semua dia. Eh, tong biar awak macam mana? Tong biar leang tong sah kono. Ada. แกมึงเลยมึงคือเราทุกคนก็ว่าเชื่อมึงคือเรื่องไปเนี่ยใช่ไหมจ๊ะมึงคือไปทางไหนชินก็ไอ้เจ้าป้ามาสกุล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 
Hujan nak kereng, kereng ti kau ada. Ada ayam tu ayam tu dong dong kalah. Wah, apa ni? Tidak boleh kan? Eh, mau sorang melan bin bau ya dah? เอ้ยลูกขาดีเลยจุกคงละก็เท่จุกคงเลยนี่ไทยจุกคงเลยไงเอ้ยอาจจะใครจะก็ขนาดนี้โอ้ไทยจุกสมมติเสียแต่ตั้มอ๋อไม่ใช่เยอะเลยสิอาเก้ตอนนี้ไปช่วยนะครับพ่อถ้าถอดก็ไทยจุกถอดถอดเองเนี่ยถอดถอดถอดก็ถอดก็ถอดเองเนี่ยถอดถอดถอดก็ถอดเองเนี่ยถอดถอดถอดก็ถอดเองเนี่ยถอดถอดถอดก็ถอดเองเนี่ยถอดถอดถอดก็ถอดเองเนี่ยถอดถอดถอดก็ถอดเองเนี่ยถอดถอดถอดก็ถอดเองเนี่ยถอดถอดถอดก็ถอดเองเนี่ยถอดถอดถอ
ini hor kok lanya. Eh, matam salam matam kenyang kadal lah tamu tong bo. Ini kau jauh kok lanya sedih. Thaisuk kau jauh. Dia kau tulang lanya entah berpukul. Bang tupur ke talari cendan. Bang belasu, ah ada. Wah. Angle, tongi mali ya tomo. Kamu cano mau sungguh nih tongi mali angle. Iya puna, sih naga tengah ke, nan kau itu lah ke, kau kian dah. Mau. Nengko, tengah kau lah, pasti tangan, tangan saya belajar dulu, lah satu masa nasi. Ang, neng sih sangat lango, ah sekarang nggak bukan kebagi jong isin. Kali teh barang saya jong nai. Tadi, sekarang saya mantap. Kalau kayak anak hostel neng tuh pasti do. Aku pakai kebaya, hinta, ini aja hasilnya. Hahaha, boleh
Nung dang kena jangan nung dang tuh sen naja beri cik. Cido, anggur orang nasha, anggur pulsa mana tuh? Aja. Saya dang pajang kuna. Kok dia pajang kuna? Hah? Kok pajang kuna deh? Hah? Jinin dan sini mana deh? Sini dan. Tahu tak? Tahu tak? Ika dah ni mana beri kita masa tu hemen tu nasha kuna cik pakai. Oh, nasha gula. Wan mana sini gula? Nus nasha di sana sini lagi ringgit. Pari. They're playing my student. Good night. Wow. Hey, Kaksang. Not tam, not tam khanya phai ro. Tam khanya phai. Ha? Mane panya ni. Ba. Tam pai Krishna na. Paji dari paji. Lagi satu paji. Cola. Anak students rock clean kaya jangan lagi kok. Clean kaya. Good. Lama dah. Eh, hari beri jom. Eh, jangan lagi kok. Our students are cleaning. We are making them clean. Cleaning is next to good cleaning. Okay. We're cleaning our school compounds. Like them nice and neat and cleanly. Ini nanti apa rocky cuacaan rock. Biang tam dah liat. Hei, kau yang. Hei, give side to the side deh. Gar pakai. Hei Linda, clean kah bahima tong kah? Cakap deh. Gak clean dah kaya kya? Clean kaya kya ko? Iya ro. Okay. We are cleaning our. Wow. We are cleaning our hostel room. Gak borong macam. Borong macam gak clean. Wih cik borong clean kaya kya? Abah kaya no. Clean kaya neat kaya tuan no. Tengok neat and clean ni. Nor tahu tu bye bye. Very nice. Clean kaya kya sih surroundings buka hantong heda. Heda. Eh, apa nanti? Harus bersih clean yang tengah. Wow, so nice na. Again, sir. No, naya nampak sini toilet bersih kham latrin. Nade. Egg dom open. Nade. AC kena kan cuman.
Are you enjoying here? Yes, sir. How much are you enjoying here? 100%. Okay, nice. Oh, I have to make too much. Yango doll kaisa? Yango doll kaisa? Boro clean khabe. Boro na kisi sa fun enjoyment khaja mantai kisi bare bolu. Hey, chalo chalo idhar aao. Ye nala? Nge clean khlebe kya sun dau thang sanai sini tong thai yo. Heko. Tama. Biko biko. Eh aba ki yang khurmas. Ba. Sorry. Ha ha ha. Cover me. Iko, kau kejar orang. Hari ini kau kejar apa? Ah, Eh, tetap asuk. Hei. Wah. Aro dekdam taza ga. Wah. Jolo, pari. Yeah. What is this? Tam thumka nu mo. Oh ma. Lagi tam thumka Maria. Nice. Wow. Chalo, khala sinai tabu. Tata, nggak ada peran tata lagi. Tata siang, tata siang.